estilo Robocard Queen. Kita dapati salah satu faktor kejatuhan kerajaan Selangor di bawah BN dahulu adalah kerana usikan yang dilakukan dalam perubahan kuil seperti yang berlaku sekarang ini. Walaupun kita tahu bahawa perkara 3-1 dalam Perlembagaan Persekutuan telah meletakkan agama Islam adalah agama persekutuan. Namun agama-agama lain boleh dijalankan oleh penganut masing-masing. Di dalam perkara ini kita lihat bahawa terdapat 3 isu utama. Pertamanya ialah soal pematuhan kepada peraturan yang telah ditentukan oleh pihak berkuasa negeri dan kerajaan tempatan. Yang kedua ialah soal pemilik tanah terhadap sesuatu bangunan apa yang dipanggil sebagai rumah ibadat. Dan perkara yang ketiga adalah mengenai tentang soal bagaimana sesuatu agama itu diamalkan.